Assalamualaikum. Pagi ini saya ingin menjangka tentang kepentingan antioksidan dalam kesihatan kita dalam proses pemulihan daripada suatu keadaan seperti trauma, pembedahan, kelahiran dan lain-lain ya, dan juga proses penuaan. Antioksidan ini adalah bahan-bahan yang terkandung dalam makanan-makanan fresh ya, makanan-makanan yang segar, khususnya daripada buah-buahan, sayur-sayuran, ulam-ulam ya, dan biasanya berwarna ungu, berwarna merah, orange, hijau dan lain-lain. Kebanyakannya terdiri daripada phenolic ataupun polyphenolic compound ya, anthocyanin, jantun dan lain-lain ya. Jadi apa sebenar peranan antioksidan ini? Kerana banyak diperkatakan dalam perbincangan tentang kesihatan, awet sehat, awet muda, mencegah penuaan ya. Antioksidan ini penting ya. Jadi dikatakan bahawa antioksidan ini berperanan membersihkan sisa-sisa daripada proses oxidation. Kerana proses oxidation ni memang berlaku sentiasa dalam sel, dalam tisu ya, untuk mengeluarkan energi atau tenaga. Jadi dia punya side effect ataupun sisa dia ialah oxidative proses ni ialah banyak bahan-bahan yang sisa ni yang boleh mengganggu kesihatan sel dan tisu, dan boleh menyebabkan penyakit kalau tidak dibersihkan, melambatkan proses pemulihan daripada luka, trauma, kelahiran dan lain-lain ya, dan juga boleh mempercepatkan proses penuaan kerana ia boleh merosakkan sel-sel dalam badan kita ya. Jadi peranan antioksidan ini ialah untuk membersihkan semua sisa-sisa ini dan terus mengekalkan kesihatan, keutuhan sel-sel dan tisu. Jadi apakah punca-punca antioksidan? Kebanyakan ia terkandung dalam buah-buahan. Hampir semua buah-buahan yang berwarna, hampir semua sayur-sayuran yang berwarna, ulam-ulam berwarna mengandungi antioksidan. Oleh itu penting ya untuk kita memakan bahan-bahan tersebut, iaitu sayur-sayuran yang fresh, buah-buahan yang fresh ya. Jadi memang kita tekankan ya, kerana ialah saya nyatakan tadi antioksidan boleh meningkatkan tahap kesihatan, melambatkan proses penuaan, menjauhkan penyakit-penyakit yang kronik macam atherosclerosis, darah tinggi dan lain-lain ya. Jadi makanan-makanan yang di sekitar kita yang banyak antioksidan ialah buah-buahan. Ialah buah-buahan limau, jambu, buah-buahan watermelon, even orang kata buah papaya, buah apalagi buah-buahan yang berwarna, ulam-ulam, ulam raja, sayur-sayur, sayur kangkung, sayur sawi, bayam, kailan, carrots, tomato, timun, semua ni dalam buah-buahan sayur-sayuran ini semua ada mengandungi antioksidan. Saya katakan tadi penting memakan bahan-bahan tersebut demi untuk mengekalkan kesihatan, memulihkan daripada luka, trauma, kelahiran dan juga mencegah daripada proses penuaan dan penyakit-penyakit kronik, iaitu chronic inflammatory diseases. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.